Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdullah Suhaim bin Sulaiman dan isteri saya Fadiatu Khair binti Abdul ingin mengucapkan terima kasih kepada saudara mara kami yang sudi datang ke majlis perkahwinan kami. Yakni daripada Johor, Pontian, Pahang dan juga daripada Melaka dan juga kawan-kawan kami. Kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh ibu bapa kami yang telah membesarkan kami dan membesarkan kami sehingga kami ke alam perkahwinan ini. Sampai ke alam perkahwinan kami. Dan juga kepada orang blok 10 dan 9. Kami ingin mengucapkan terima kasih kerana telah bekerjasama dan bersungguh rumus menjayakan majlis perkahwinan kami hingga jayanya. Majlis perkahwinan kami pada hari ini akan kami abadikan dalam satu kenangan yang terindah dalam hidup kami. Assalamualaikum. Bye. Bye. Cinta yang telah hilang darimu yang mampu menyanjungku selama mata terbuka sampai jantung tak berdetak. Selama itu pun aku mampu untuk mengenangmu darimu ditemukan hidupku. Bagiku Allah cinta sejati. Jadikan kau kenangan yang terindah dalam hidup.